على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Babu al-aniyah, bab mengenai al-aniyah, bekas atau bejana atau alat-alat untuk digunakan makan atau minum. Alat yang digunakan untuk makan dan minum yang banyak dibahaskan dalam ilmu fiqh, ianya adalah berkait dengan bekas yang terbuat daripada kulit atau yang terbuat daripada emas dan perak. Adapun bekas yang dibuat daripada selain daripada dua perkara tadi, selain daripada kulit, selain daripada emas, selain daripada perak, seperti bekas yang dibuat daripada tanah liat ataupun daripada tembaga ataupun daripada barang-barang berharga yang lainnya, maka diperbolehkan di dalam syariah selagi tidak mengandung unsur yang najis. Adapun bekas yang terbuat daripada kulit binatang terbagi kepada dua bahagian. Kulit binatang yang disembelih, maka kulitnya itu suci dan boleh dijadikan sebagai bekas untuk minum, yang dinamakan qirbah. Qirbah itu adalah kulit kambing yang disembelih, yang dikeringkan, lalu dibentuk wujud macam ceret untuk disimpan air di dalamnya, dan itu untuk menyejukkan atau menjadikan air itu sejuk diminum. Kadang-kadang terbuat daripada kulit kambing, dinamakan qirbah, atau dibuat daripada kulit lembu atau onta, namanya mazadah. Namanya mazadah. Dalam sebutan Arabnya ada beza. Qirbah yakni bekas minum yang dibuat daripada kulit kambing. Kalau mazadah, bekas untuk menyimpan air yang terbuat daripada kulit lembu atau kulit onta. Kesemua ini bila disembelih, maka kulit tersebut kalau dikeringkan dan dijadikan bekas untuk simpan air minum adalah diperbolehkan. Yang kedua adalah kulit bangkai. Kulit bangkai, baik itu bangkai keledai atau bangkai kambing pun juga, karena kambing kalau tak disembelih dan mati, atau dia jatuh daripada lereng bukit dan mati, maka kambing itu menjadi bangkai. Kulitnya pun juga tidak suci, karena dagingnya pun juga haram disebabkan oleh kerana matinya kambing itu bukan dengan sembelihan yang berdasarkan dengan syariat. Jadi akan bertukar menjadi bangkai. Kulit bangkai tidak boleh dijadikan qirbah atau bekas untuk menyimpan air, melainkan disamak terlebih dahulu. Disamak, dan ada tata cara untuk menyamaknya, kita akan lalui pada beberapa hadis nanti. Kalau sudah disamak, maka kulit itu akan menjadi suci dan boleh dijadikan bekas untuk menyimpan air. Ya. Ini bekas untuk menyimpan air atau makanan yang terbuat daripada kulit. Yang kedua, bekas yang digunakan untuk makan atau minum daripada emas dan juga perak. Apakah hukum ketiga-tiga perkara ini? Kita akan lalui hadis satu demi satu. Hadis yang di buku saya, hadis ke-18, An Hudzaifah ibn al-Yaman
radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam la tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fiddah wa la ta'kulu fi sihafihima fa innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah muttafaqun alaih. Hadis diriwayatkan daripada Hudzaifah ibn Yaman, katanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah kamu minum daripada bekas yang terbuat daripada emas atau perak, dan janganlah kamu makan daripada pinggan yang terbuat daripada emas atau perak, kerana sesungguhnya kedua-duanya untuk mereka, untuk kaum kafir di dunia, dan untuk kamu wahai orang-orang beriman di akhirat. Hadis diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan juga Muslim. Hadis ini berbicara tentang dua perkara. Yang pertama makan dan juga minum. Jangan kamu minum daripada bekas yang terbuat daripada emas atau perak, dan juga jangan kamu makan daripada bekas atau pinggan yang terbuat daripada emas dan perak. Jadi larangan di sini makan dan minum daripada bekas yang terbuat daripada emas dan juga perak. Sebahagian ulama mengatakan bahawa, tapi pendapat ini tidak kuat, bahwasanya larangan untuk makan dan minum daripada bekas yang terbuat daripada emas dan perak, ianya adalah terhad kepada makan dan minum saja. Selain daripada makan dan minum, maka boleh menggunakan emas ataupun perak untuk selain makan dan minum, seperti pegangan pintu, kursi dan selainnya. Walaupun pendapat ini ada dalam pembahasan kajian para ulama fiqh, namun pendapat ini adalah kecil atau lemah, kerana kebanyakan atau yang lebih kuat adalah kalau makan dan minum daripada pinggan atau mangkuk yang terbuat daripada emas dan perak dilarang, maka pada selainnya juga dilarang. Selain daripada kegunaan makan dan minum, lebih utama untuk dilarang menggunakan bahan atau alat yang terbuat daripada emas dan juga perak. Nabi menjelaskan alasannya kenapa. Fa'innaha lahum, sesungguhnya emas dan perak ini, mangkok dan pinggan atau cawan yang terbuat daripada emas dan perak adalah untuk mereka orang-orang kafir di dunia, dan untuk kamu orang-orang beriman di akhirat. Ianya menunjukkan bahwasanya kebiasaan atau yang menjadi tradisi bagi orang-orang kafir dan berbangga-bangga dengan kemewahan mereka adalah menjadikan alat makan minum mereka terbuat daripada emas dan perak, sementara kita dilarang oleh agama menyerupai orang-orang kafir, seperti juga dilarang menggunakan sesuatu untuk menunjuk-nunjuk atau takbur ataupun sombong. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Barang siapa yang menyerupai kepada satu kaum, maka dia termasuk daripada golongan kaum tersebut. La yadkhul al-jannata man kana fi qalbihi mithqal habbat khardal min kibrin. Tidak akan masuk surga seseorang yang di dalam hatinya ada sebesar biji sawi daripada sifat sombong. Oleh kerana penggunaan emas dan perak kebiasaannya adalah untuk sombong dan takbur, oleh kerana kebiasaannya menggunakan emas dan perak pada makan dan minum itu menjadi budaya orang-orang kafir,
maka kita dilarang menyerupai mereka. Pada masa yang sama dilarang bertakbur menggunakan emas dan perak pada pinggan dan mangkuk kita. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang untuk makan dan minum daripada pinggan mangkuk. Lalu diperbolehkan apa pada emas dan perak ini? Menggunakan emas ini kalau perhiasan adalah diperbolehkan bagi perempuan. Ini larangan tadi untuk makan dan minum daripada pinggan mangkuk dan emas termasuk laki-laki dan perempuan ya, bukan hanya laki-laki saja. Yang dilarang bagi laki-laki untuk emas itu bila dijadikan perhiasan dan tidak dilarang bagi kaum wanita. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda mengenai emas, ini halal bagi kalangan umatku, yakni yang perempuan, dan haram bagi kaum lelaki. Hanya dibenarkan menggunakan emas bagi laki-laki bila berada dalam keadaan darurah. Seperti berlaku kepada salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang hidungnya ini terluka. Jadi ingin digunakan hidung palsu, dibuat daripada perak atau digantikan daripada perak. Namun tidak ngam dengan daging itu sehingga membusuk dan berbau dan boleh membahayakan dengan merebaknya penyakit itu. Maka Nabi benarkan untuk menggunakan emas. Termasuk diperbolehkan menggunakan emas bagi laki-laki pada gigi atau pada unmulah. Unmulah ini jari. Kalau terpotong dan kalau digantikan dengan jari-jari palsu daripada emas, lebih selamat bagi tuan punya badan. Oleh karena berada dalam keadaan darurah, maka diperbolehkan menggunakan daripada emas. Selain daripada darurah bagi laki-laki untuk menggunakan emas, tidak diperbolehkan untuk apapun juga, namun diperbolehkan bagi kaum wanita untuk dijadikan sebagai perhiasan, baik itu untuk cincin atau gelang atau anting atau gelang kaki dan seterusnya, atau kalung. Bagi laki-laki tidak diperbolehkan menggunakan emas ataupun perak kecuali pada cincin. Diperbolehkan bagi laki-laki menggunakan cincin terbuat daripada perak, bukan daripada emas. Berbicara berkenaan dengan suasa, ada beberapa teknik untuk mencampur emas atau mencampurkan emas dengan perak atau dengan tembaga. Bila kalau asal cincin ini terbuat daripada tembaga atau daripada perak lalu ditutup dengan emas, bila kadar emas yang menutup perak atau menutup tembaga dipanaskan dengan api, tidak dapat terpisahkan asing daripada original perak atau tembaganya, sehingga bernilai emas kalau diasingkan ketika dipanaskan, maka dalam hal ini suasa seperti ini yang tak ada jirim, tidak ada nampak wujud emasnya, hanya terlalu tipis sehingga tidak dapat dikesan jirimnya atau zat emasnya itu ketika diasingkan, maka dalam hal ini suasa seperti ini boleh. Akan menjadi makruh bila niatnya adalah untuk berhias. Akan tetapi bila suasa itu tebal sehingga boleh diasingkan emasnya dengan tembaganya atau dengan peraknya, emasnya boleh diasingkan, ada nilai, kalau dipanaskan boleh nampak nilai emas tuh. Yang seperti ini adalah dilarang bagi laki-laki. Berbeza bila emas
bercampur dengan tembaga jadi satu, sehingga tidak dapat dipisahkan. Atau emas bercampur dengan perak jadi satu, pembuatannya dicampur, jadi ada kadar emas tertentu dicampur dengan kadar perak jadi satu, sehingga tidak dapat dipisahkan emas dengan peraknya. Dalam hal ini tidak diperbolehkan. Walaupun akad dari perak, ya tapi campur dengan emas. Oleh kerana bercampur menjadi satu pada pembuatannya dan kadar campuran itu pada emasnya tinggi, maka dalam hal ini haram bagi laki-laki menggunakannya. Jadi dua perkara yang saya biasakan. Yang pertama, dah ready hanya ditutup dengan emas. Itu tengok ada, kalau dipisahkan dengan api ada wujudnya atau tidak. Kalau tidak ada wujud boleh. Kalau ada wujudnya dan ada nilai emas itu ketika dipisahkan, hukumnya haram bagi laki-laki. La tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fiddati wa la ta'kulu fi sihafihima. Fa'innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Baginda Rasulullah satu hari ada nampak laki-laki memakai emas, cincin emas. Dan perlu diketahui pada awalnya Nabi memakai cincin daripada emas. Sebelum dimansukh, sebelum dihapus hukum bolehnya menggunakan emas bagi laki-laki. Awalnya boleh bagi laki-laki. Ketika datang hukum yang memansukh, maka Nabi tak lagi memakai cincin yang terbuat daripada emas dan melarang kaum muslimin memakai cincin daripada emas. Ketika dinampak seorang lelaki memakai cincin daripada emas, Nabi tanpa minta izin langsung diambil daripada laki-laki itu cincinnya yang terbuat daripada emas, lalu dicampakkan oleh Nabi sambil Nabi bersabda, adakah salah seorang daripada kamu itu mahu dicampakkan ke dalam api neraka, yakni karena perbuatannya menggunakan cincin yang terbuat daripada emas. Zaman kita sekarang bukan cincin, kereta pun juga daripada emas. Faham tuh? Lebih teruk daripada orang jahiliyah dulu. Air pancut pun juga gambar kuda terbuat daripada emas juga. La haula wala quwwata illa billah. Untuk laluan air mancur saja air pancut ya. Berapa agaknya kalau la haula wala quwwata. Ini pembaziran yang luar biasa. Pembaziran yang luar biasa. Hada berkenaan dengan menggunakan, maka diambil oleh Nabi SAW dan dibuang. Adakah mahu salah seorang daripada kamu dicampakkan ke dalam api neraka, yakni karena perbuatannya menggunakan cincin daripada emas? Maka Nabi pergi. Setelah pergi, lelaki itu yang diambil cincin dan dibuang pun juga pergi. Kata salah seorang sahabat mengatakan, wahai lelaki, kenapa kamu tidak ambil cincin itu? Yani yang Nabi larang memakai, tapi nak jual silahkan. Mungkin orang lain boleh pakai. Kata sahabat tadi, aku tak mahu mengambil apa yang dibuang oleh Nabi. Nah, ini khalas, Nabi dah buang macam tu, aku tak nak ambil dah. Terpulang siapa nak ambil. Bagi laki-laki menjual emas dan perak boleh-boleh saja. Yang dilarang adalah memakainya atau menjadikan barang-barang yang digunakan terbuat daripada emas ataupun daripada perak. Bagaimana dengan menggunakan pinggan dan mangkok kalau terbuat daripada zamrud contohnya? Atau daripada permata ke berlian ke, wala ada cawan terbuat daripada berlian. Boleh atau tidak menggunakannya? Boleh. Bukan berlian kadang-kadang lebih mahal daripada emas ke? Ya, kadang-kadang lebih mahal daripada emas. Cuma nas yang Nabi larang emas dan perak. Maka selain daripadanya adalah hukumnya boleh selagi mana tidak bermaksudkan takbur. Kalau bermaksudkan takbur akan menjadi haram karena niatnya, bukan karena bahan yang digunakan, baik itu daripada zamrud ataupun daripada permata ataupun daripada batu-batu berharga yang lainnya. Ya. Ada berkenaan dengan menggunakan emas atau perak pada pinggan dan mangkuk dan seumpama. Termasuklah sudu, garpu dan lain-lainnya. Nah.
Wa an Ummi Salamah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam alladhi yashrabu fi ina'il fiddati innama yujarjiru fi batnihi nar jahannam muttafaqun alaih. Daripada Ummu Salamah radhiyallahu anha katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang minum daripada bekas yang terbuat daripada perak, maka balasannya di akhirat innama yujarjiru. Yujarjir ini kalau orang masak air ketika mendidih, itu namanya ketika mendidih, suara mendidih itu namanya yujarjir. Orang yang minum daripada bekas yang terbuat daripada perak, perutnya akan mendidih. Umpama air yang dipanaskan tadi, yang mendidih disebabkan oleh panasnya api neraka Jahannam. Ini disebutkan terbuat daripada perak, apatah lagi kalau daripada emas, karena emas lebih dilihat perhiasannya itu lebih berbandingkan perak. Walaupun larangan ini tertumpu kepada minum, ianya adalah juga kepada makan dan lain-lainnya. Karena di dalam kaidah hukum ini, contohnya begini ya. Kalau dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala taqul lahuma uffin." Janganlah kamu berkata cis kepada kedua ibu bapa kamu. Kalau saja tak boleh, apatah lagi pukul, apatah lagi sepak, apatah lagi, yakni menunjukkan yang lebih teruk. Kalau saja tak boleh, apatah lagi yang lebih berat. Pada hadis ini yang dilarang itu minum, apatah lagi makan, apatah lagi hal-hal yang lainnya dalam penggunaan emas dan juga perak. Balasannya adalah seakan-akan pada perutnya akan mendidih, dipanaskan dengan api neraka Jahannam. Apa sebabnya? Disebabkan oleh kerana yang masuk dalam perutnya itu daripada bekas yang terbuat daripada emas dan perak yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi seseorang. Naam. Sebabnya sebagaimana saya katakan di awal tadi ya, satu menyerupai orang kafir dan yang tidak merupakan kebiasaan sifat orang sombong. Naam, wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza dubigha al-ihabu faqad tahur, akhrajahu Muslim. Daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bila kulit itu disamak maka ia akan menjadi suci. Wa indal arba'a ayyuma ihabin dubigha, kulit apa saja kalau disamak maka dia akan menjadi suci. Wa an Salamah ibn al-Muhabbaq radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibaghu juludil maytati tuhuruha, sahahahu Ibnu Habban. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kulit bangkai itu akan menjadi suci bila disamak. Wa an Maimunah radhiyallahu anha, ini saya baca dulu karena hadisnya hampir sama. Wa an Maimunah radhiyallahu anha qalat marra an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi syatin yajurrunaha faqal law akhadhtum ihabaha faqalu innaha maytah faqala yutahhiruha al-ma'u wal qaradhu, akhrajahu Abu Dawud wan Nasa'i. Daripada Maimunah radhiyallahu anha katanya, satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu dengan seekor kambing yang sudah mati
sedang diheret oleh beberapa orang. Kemudian Nabi bersabda, kenapa kamu tidak gunakan kulit bangkai ini untuk dimanfaatkan? Mereka lelaki itu mengatakan, ya Rasulullah, ini adalah bangkai, macam mana untuk memanfaatkan? Baginda menjawab, dapat disucikan yang najis pada bangkai itu, yakni pada kulitnya, dengan air, dan juga al-qarad. Al-qarad ini daun bidara atau dedaunan yang kalau digunakan untuk membersihkan kulit bangkai, ia mudah untuk menghilangkan dan membersihkan pada bau, pada warna darah dan seterusnya melalui bahan-bahan tertentu seumpama daun seperti daun bidara dan seumpamanya, yang fungsi daun itu dapat menghilangkan bau dan sisa-sisa daging yang melekat pada kulit. Barulah boleh dijadikan kulit itu untuk kegunaan-kegunaan yang bermanfaat. Nah, ada 3 hadis berbicara tentang menyamak kulit. Tentunya dalam hal ini selain daripada babi dan juga anjing, atau yang diperanakkan daripada keduanya, disebabkan oleh kerana at-taghlidh, yakni karena besarnya najis pada kedua-dua binatang tersebut. Namun pada selainnya, kulit binatang boleh untuk disamak dan boleh dimanfaatkan kulitnya untuk hal-hal yang bermanfaat dan boleh dijual belikan. Yang perlu disamak itu adalah kalau ia bangkai atau kulit binatang yang tidak halal dagingnya, maka perlu disamak. Tetapi bila kulit binatang yang dagingnya halal untuk dimakan, seperti kambing, lembu, onta, rusa, dan binatang-binatang yang lainnya, maka kulitnya, kalau binatang itu disembelih, maka kulitnya suci. Tahu itu orang kalau pukul kompang itu kan, itu daripada kulit juga kan. Tak tahu daripada kulit, biasanya kulit lembu biasanya. Tak tahu kalau di sini daripada kulit apa. Ya, kalau daripada binatang yang halal dagingnya untuk dimakan dan binatang itu disembelih, maka dagingnya suci, tidak perlu untuk disamak, hanya dibersihkan saja. Tapi bila kulit itu adalah daripada kulit binatang yang dagingnya boleh dimakan, tapi binatangnya mati, aksiden, jatuh daripada bukit, kejatuhan benda berat, kambing kena jatuh pokok mati, jadi bangkailah, dagingnya haram untuk dimakan, kulitnya wajib untuk disamak bila ingin digunakan. Semua binatang yang halal dimakan, kalau mati bukan dengan sembelih yang disyariatkan, maka binatang itu akan bertukar menjadi bangkai. Yang membezakan binatang itu halal dagingnya untuk dimakan atau tidak adalah sembelihan, zakatun syar'iyyah, disembelih mengikut syariat. Sembelihan mengikut syariat ini ada namanya adzabhu. Adzabhu adalah meletakkan pisau pada leher binatang sehingga memutuskan 2 urat pada tepi leher tu. Dan dalam teknik menyembelih itu kena ada cara yang betul. Bukan orang hanya punya kekuatan untuk sembelih saja. Kadang-kadang orang sembelih daripada belakang sini, tak menepati. Ya kan, kalau entah sekarang pun macam-macam, kita pun tak tahu apa jadi kan, itu kartel daging pun tempoh hari pun la haula wala quwwata illa billah, tak tahu kena kepada siapa saja yang makan tu kan. Itu dapat mempengaruhi kepada kepribadian seseorang, kepada iman dalam hatinya kalau sumber pemakanannya tak betul. Man akala al-halala ata'at jawarihuhu sya'am aba, wa man akala al-harama asad jawarihuhu sya'am aba. Kata salah seorang arifin mengatakan, orang yang makan makanan yang halal, tubuh badannya mudah berbuat taat. Makan makanan yang haram, mudah tubuh badannya berbuat maksiat. Dikaitkan makanan dengan amal.
Karena Allah meletakkan di dalam Al-Quran, selepas makan, amal. Kulu minat tayyibati wa'malu salihah. Makan yang halal, beramal yang baik. Terus lepas makan, amal. Kaitannya antara pemakanan dan juga amal baik. Lihatlah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bihi. Setiap daging dalam badan nih, kalau dia tumbuh daripada sumber pemakanan yang haram, layak untuk dihukum dengan api neraka, waliyadzubillah. Banyak implikasi daripada pemakanan yang tidak halal, walaupun makanan itu bervitamin. Kalau tidak halal, kesannya itu kepada hati, kepada amal saleh, kepada emosi. Faham tu? Melihat kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang kaitan pemakanan yang halal dengan ibadah. Katanya, atib mat'amak tustajab da'watuk. Carilah makanan yang halal, engkau punya doa pasti dikabulkan. Energi yang dikeluarkan oleh seseorang ketika berdoa, tahap kabulnya itu pun bergantung kepada makanan yang dimakan itu halal atau tidak. Dalam Sahih Muslim, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ketika menyebutkan tentang makanan yang halal, innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba. Allah itu baik, tidak menerima kecuali yang baik jua. Fa innallaha amara al-mu'minina bima amara bihil mursalin. Allah memerintahkan kepada orang beriman seperti mana memerintahkan kepada para rasul juga. Dalam Al-Quran, ya ayyuhar rusulu kulu minat tayyibati wa'malu salihah. Wahai para rasul, makan makanan yang halal, yang baik, dan beramallah dengan amal yang baik. Kita dalam Quran ini disuruh makan makanan yang baik. Apa bezanya makanan baik dengan makanan halal? Kalau makanan yang baik pasti halal. Makanan yang halal belum tentu baik. Apa dasarnya? Makanan dan minuman ini kalau disebutkan baik, tidak hanya dilihat daripada aspek sumbernya, halal atau tidak, tetapi baik bagi yang makan atau tidak. Orang yang ada masalah penyakit-penyakit tertentu, mungkin dia dihalang makan makanan tertentu walaupun halal. Orang ada penyakit diabetes atau darah tinggi, mungkin dihalang oleh dokter untuk makan makanan, walaupun makanan itu halal, tapi tidak baik bagi dirinya disebabkan oleh kerana ada masalah kesehatan. Al-Quran mengambil berat tentang kesehatan ini melalui pemakanan, bukan hanya daripada aspek halalnya, tetapi daripada manfaat kepada tubuh badan itu sendiri. Supaya orang itu kalau makan, kalau dalam kesehatan itu kan macam-macam, kita mesti exercise kan, ke makan berhenti sebelum kenyang. Itu bukan temuan daripada orang-orang yang mengambil berat tentang kesehatan tubuh badan, bukan dokter. Daripada cara Nabi mengatur pemakanan itu pun sudah kita nampak. Hanya tidak masuk dalam tidak diekspos dalam majalah di Europe atau di Amerika mungkin. Sehingga seakan-akan yang berjasa mereka. Tengok pentingnya kesehatan. Coba kaji dalam hadis Nabi Muhammad SAW. Bukankah beliau mendidik para sahabat, katanya, nahnu qaumun la na'kul hatta naju' idza akalna lam nashba'. Kita ini satu bangsa, tak makan kecuali lapar. Kalau kami makan pun tak sampai kenyang. Kita punya pepatah di sini, berhenti sebelum kenyang.
Bukan pepatah kita, itu hadis Nabi SAW. Itu petunjuk daripada Nabi SAW. Beliau bersabda, "Ma mala'a ibnu Adam wi'aan syarran min batnihi." Tidak ada bekas yang paling berbahaya bagi anak-anak Adam, bagi tubuh badannya lah, melainkan daripada sangat berbahayanya perut mereka sendiri. Yakfini libni Adam luqaimat yuqimna sulbahu. Cukup anak Adam itu kalau nak makan hanya beberapa suapan kecil yang boleh menutup perutnya. Luqaimat. Kalau luqmah itu satu suap. Luqaimah suapan kecil. yakni hatta menyuap pun mulut ini bukan terus macam ini. Suapan kecil supaya ini gigi mengunyahnya sedap, kemudian perut menghadamnya pun juga sedap. Diajar sedemikian oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faham tak? Engkan walabut, kalau mesti makan kenyang juga, maka 1/3 untuk makan, 1/3 untuk minum, 1/3 untuk laluan pernafasan. Kita di sini makan, ada makan sarapan awal pagi, ada makan tengah pagi, ada makan siang, ada makan minum petang, ada makan awal malam, ada makan akhir malam. Memang nampak sikit-sikit, tapi kalau ada 5 kali banyak juga. Belum lagi teh tarik, belum lagi sirap, belum lagi kopi O, apa lagi? Sehingga macam-macam penyakit yang muncul di zaman kita sekarang. Nak jaga badan daripada penyakit ni paling simpel, jaga makan. Paling mudah. Nak sehat, jaga makan. Okey, kita baliklah bagi orang tak sama-sama. Ayasgulna. Aywa. Qal thumma dzakara ar-rajula. Setelah Nabi bercerita kalau Allah Tuhan yang menerima yang baik, katanya thumma dzakara ar-rajula. Nabi menyebutkan seorang yutilus safar, dalam keadaan bermusafir, yamuddu yadayhi ila sama', dia tadahkan tangannya ke langit, katanya ya Rab, ya Rab, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku. Maknanya dia berdoalah. Kata Nabi, namun makanannya haram, minumannya haram, yang masuk ke perutnya haram, pakaiannya pun haram. Macam mana akan diterima doanya kalau sumber pemakanan dan minumnya itu haram? La ilaha illallah. Zaman kita sekarang, sebahagian orang tak peduli dengan yang haram, tak peduli dengan hak orang, mengambil peluang daripada apa kedudukan yang ada padanya untuk hanya periuknya sendiri, tanpa memastikan sumbernya itu halal atau haram. Walaupun dia seorang Muslim, yang pelik itu kalau orang Muslim, sebab dia orang beragama dan ada panduan dalam agama. Naam. Kalau dengan demikian, cara penyembelihan itu ada 3 ya. Satu, penyembelihan dengan dzabah. Ada namanya an-nahr. An-nahr ini yang kalau orang menyembelih onta itu bukan pakai pisau macam tu, tapi tetap tepat pada bahagian bawah tu yang lebih dekat itu leher onta akan tinggi kan, yang lebih hampir kepada badannya, bahagian di situ namanya an-nahr. Dan yang ketiga, cara penyembelihan yang daging itu akan menjadi halal adalah dengan az-zakah. Az-zakah itu maksudnya walaupun hanya dengan berburu, baik itu dengan senjata ataupun dengan menghantarkan binatang untuk berburu. Bila dihantar dengan menyebutkan bismillah, maka binatang yang diburu tadi akan menjadi halal karena dilakukan penyembelihan dengan yang dibenarkan dalam syariat, baik itu dengan sembelihan atau dengan an-nahr ataupun dengan jarak jauh menggunakan senjata tajam atau binatang buruan. Wallahu a'lam.
سيدنا محمد نيل الشهيرة الفضيلة شرف الدرجة بعد الرفيع وابعث مقاما محمودا الذي آتاه. اللهم نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. Hadis yang ke-24, wa an Abi Tha'labah al-Khushani radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah inna bi ardi qaumi ahli al-kitab afana'kul fi aniyatihim qala la ta'kulu fiha illa an la tajidu ghairaha faghsiluha wa kulu fiha muttafaqun alaih. Daripada Abi Salam al-Khushani radhiyallahu anhu katanya, aku bertanya, wahai Rasulullah, kami ini duduk di satu negeri yang di situ ramai ahlul kitab, yakni Yahudi atau Nasrani. Bolehkah kami makan daripada bekas bejana atau pinggan mangkuk mereka? Nabi bersabda, janganlah kamu makan daripada bekas atau pinggan mangkuk mereka, melainkan kamu tidak menjumpai selainnya. Basuhlah terlebih dahulu dan makanlah daripadanya. Yani daripada hadis ini diajarkan oleh Nabi untuk kita bersifat wara', yakni berhati-hati daripada makan dan pinggan mangkuk daripada orang-orang kafir. Berhati-hati di sini bukan melangkaui apa yang menjadi hak pribadi orang kafir untuk makan makanan yang dia suka atau pinggan mangkuk daripada apa yang dia suka. Tapi ini lebih kepada tuntutan agama kepada kita sebagai muslim, bukan kepada mereka orang kafir itu yang makan makanan yang mereka suka walaupun diharamkan dalam syariat, karena tuntutan kepada mereka itu terlebih dahulu adalah beriman sebelum diperintahkan untuk makan makanan yang halal dan lain-lainnya. Perintah utama kepada mereka adalah beriman terlebih dahulu. Jadi diajarkan sifat wara' untuk kita berhati-hati daripada memakan makanan, memakan daripada bekas dan pinggan mangkuk orang-orang kafir, kerana bagi mereka tidak menjaga hukum hakam yang diperintahkan oleh Allah kepada kita sebagai seorang muslim dan mukmin. Maka untuk mengelak daripada kita tergelincir melakukan hal-hal yang kalau bagi kita itu dilarang, tidak boleh juga kita melakukannya walaupun orang lain yang melakukan daripada golongan bukan Islam. Tetap kita kena berhati-hati walaupun daripada barang yang dimiliki oleh orang bukan Islam. Kata Nabi SAW, kamu jangan makan. Jangan makan di sini larangan bukan larangan lit-tahrim, bukan untuk haram menggunakannya. Tapi ini adalah untuk lil-istihbab, untuk menganjurkan supaya berhati-hati, supaya bersikap wara', bukan hanya kepada makanan yang dimakan, tetapi alas, bahan, pinggan, mangkok pun juga kita kena berhati-hati supaya yang masuk dalam perut ini bersih dan suci. Tengok penjagaan yang ada di dalam. Bukankah an-nadhafatu minal iman? Kebersihan itu bahagian daripada iman. Faham? Katanya kalau tidak ada yang lain kecuali pinggan mangkuk mereka, cuci terlebih dahulu. Cuci di sini lil istihbab, untuk anjuran bukan kewajiban. Melainkan kalau kita nampak pinggan yang sudah digunakan untuk hal-hal yang haram, kita nampak dengan mata kita sendiri, maka dalam hal ini wajib untuk mencucinya. Kalau pinggan dan mangkuk digunakan untuk hidangan babi, macam mana? Perlu ke disamak? Atau sudah digunakan untuk, maaf cakap, anjing contohnya? Boleh ke makan dan minum daripada pinggan mangkuk tersebut? Kalau kita nampak pinggan atau mangkuk digunakan untuk hidangkan barangan yang ada kaitan dengan najis mughalladhah,
anjing atau babi, kita nampak jelas, ya pinggan mangkuk tu kalau kita nak guna kena cuci 7 kali, salah satu dengan debu. Tapi kalau kita tidak nampak dan tidak tahu, yang pertama jangan tanya. Pertanyaan Anda akan menyebabkan perubahan hukum. Kalau satu hari dulu ada satu orang lalu di bawah rumah. Lepas tu ada air yang menitik rumah dulu tu, dia punya corong untuk pembuangan air tu daripada atas. Jatuh, kena kepada orang yang lalu. Kemudian orang yang lalu tu berteriak, "Hei tuan rumah, air yang jatuh ni air najis apa air bersih?" Kata tuan rumah, "Persoalan kamu yang menyebabkan air itu najis." Coba diam, tak tanya. Memang yang jatuh itu air najis. Tapi kalau yang kena tak tahu, maka tak ada hukum bagi orang yang tak tahu. Tapi pasal dia tanya, akhirnya menyusahkan kepada yang bertanya. La tas'alu an asya'in tubdalakum tasukkum. Jangan kamu tanya satu benda yang kalau diberitahu kepada kamu akan lagi menyusahkan kepada kamu. Dan pinggan mangkuk yang digunakan oleh mereka selagi mana kita tidak nampak jelas kegunaannya, maka kita diperintahkan untuk bersifat berhati-hati dan wara'. Apakah itu? Dibersihkan, dicuci, baru kita guna. Adakah wajib mencucinya? Tidak, tetapi ini anjuran. Apa tujuannya? Bersifat wara'. Berhati-hati, mungkin digunakan untuk hal-hal yang kotor, yang tak betul, tapi tak tahu apa itu. Min babil ihtiyat, daripada sifat at-tawarru', mengambil sifat wara'. Wa kulu minha, dan setelah kamu cuci makanlah daripada pinggan mangkok tersebut. Muttafaqun alaih. Hadis yang ke-25. Wa an Imran bin Husain radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu tawadda'u min mazadati imra'atin musyrikatin. Muttafaqun alaih. Baginda Rasul daripada Imran bin Husain, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabatnya berwudu daripada mazadah. Mazadah ni seperti saya katakan tadi, bekas simpan air yang terbuat daripada kulit lembu atau kulit onta. Berwudu daripada bekas air yang dibawa oleh seorang perempuan musyrik, yakni seorang wanita musyrikah. Yang dimasukkan di sini itu wanita tadi musyrik, bawa bekas yang terbuat daripada kulit, diisi air. Kalau yang punya itu adalah orang musyrik, takkanlah mungkin menjaga kesucian tempat simpanan air yang terbuat daripada kulit itu untuk jadi halal dengan disamak. Dia pun musyrik, macam mana nak menyamak? Baginda Rasulullah ketika melihat atau diberi izin oleh wanita musyrikah yang punya air itu disimpan dalam bekas terbuat daripada kulit, Nabi terus berwudu tanpa Nabi menghukum air tersebut najis karena yang punya adalah orang musyrik. Hadis ini panjang, dia dalam satu perjalanan baginda Rasulullah SAW bersama dengan kaum muslimin, saya ingat dalam satu jihad. Kemudian mereka memerlukan air. Nabi perintahkan Sayyidina Ali dan beberapa orang pergi cari air. Pergi dalam perjalanan jumpa dengan seorang perempuan membawa 2 mazadah, yakni 2 kulit untuk simpan air, yakni 2 macam ni. Kemudian ditanya oleh Sayyidina Ali, daripada mana kami boleh dapat air ini? Katanya, kamu boleh, yakni aku ambil ini mula daripada semalam, baru sekarang aku patah balik. Yakni 24 jam, lebih kurang perjalanan 1 hari 1 malam nak pergi cari air. Kata Sayyidina Ali, tak boleh aku nak pergi tempat jauh sementara kami dalam perjalanan. Boleh kami minta atau kami bawa kamu untuk berjumpa dengan
Rasulullah. Kata perempuan itu, yang kau maksudkan itu adalah orang yang keluar daripada agama nenek moyangnya ke? Ini maksudnya Rasulullah. Tak dipedulikan oleh Sayyidina Ali, terus dibawa jumpa dengan baginda Rasulullah. Katanya, boleh aku gunakan airmu ini? Diambil oleh Nabi SAW airnya, digunakan untuk berwudu. Nabi panggil sahabat untuk berwudu. Jadi sekian ramai sahabat berwudu, Nabi berwudu. Kata Nabi, bekas-bekas kamu, bekas air yang kosong, isi juga dengan air ini. Sudah isi. Semua tentera yang ikut bersama Nabi yang ada bekas atau kirbah untuk simpanan air, full diisi, tanpa kurang daripada miliknya perempuan itu. Kata Nabi SAW, bagi minum kepada keledai-keledai dan juga kuda-kuda yang onta yang sedang dalam perjalanan ini. Bagi minum daripada mana? Daripada itulah punyanya perempuan tu. Bagi minum, semua minum. Kuda minum, onta minum, semua minum. Nabi nampak satu orang duduk di ujung situ. Katanya, kenapa kamu duduk sana tak solat bersama dengan kami? Katanya, Rasulullah, kami dalam keadaan janabah. Oke, diambil air yang sama, tuangkan dalam bekas. Pergi kau mandi situ. Mandi. Setelah digunakan untuk minum, untuk simpan air bekalan dalam perjalanan, untuk bagi minum kepada binatang-binatang tunggangan mereka, untuk mandi, untuk segala-galanya, air tak berkurang daripada punyanya wanita itu. Nabi mengatakan, siapa yang ada barangan yakni awalnya air tu nak dibeli, dengan diberikan air tu oleh perempuan tersebut, nak diberikan pulangan sebagai bayaran. Nabi kumpulkan beberapa barang milik kaum muslimin, kumpulkan jadi satu. Ini bayaran aku gunakan air kamu, walaupun air kamu tak kurang. Wanita itu yang memperhatikan bagaimana airnya masih kekal seperti itu. Dia balik pergi kampungnya, katanya, wahai kaumku, sebentar tadi berlaku kepada aku peristiwa yang berlaku kepada orang tu yang dia keluar daripada agama tu nenek moyangnya tu. Kalau nak kata dia penyihir, memang cukup luar biasa dia punya sihir. Tapi kalau memang dia itu nabi, memang betul-betul nabi, baik kita beriman kepada nabi itu. Diceritakanlah kepada kaumnya, satu kaum masuk Islam. Fasyahid daripada kisah ini adalah Rasulullah berwudu daripada bekas air dimiliki oleh orang musyrik, tidak beriman, namun Nabi tetap berwudu. Bermakna bukan barang seperti ini, kirbah tadi dimiliki oleh orang kafir, karena kafirnya maka tak boleh guna. Lalu bagaimana dengan pinggan mangkuk tadi? Kata Nabi, kamu jangan makan. Saya katakan tadi adalah mimbabi at-tawarru', berhati-hati, bersifat wara', bukan haram untuk menggunakan, melainkan kita nampak jelas pasti pinggan mangkuk itu digunakan untuk hal-hal yang najis, barulah kita wajib untuk membersihkannya. Hadis yang terakhir, wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna qadahan nabiy sallallahu alaihi wasallam inkasar fattakhadha makana asy-sya'bi silsilatan min fiddah akhrajahu al-Bukhari. Daripada Anas bin Malik katanya, qadah ini ceret Nabi SAW pecah, kemudian ditutup atau ditampal bahagian pecahnya ceret Nabi itu dengan perak, ditampal dengan perak. Bahan yang pecah, pinggan ke, mangkok ke, kalau ingin ditampal dengan emas, hukumnya haram. Hukumnya haram. Tapi bila ditampal dengan perak, kalau pecahnya itu besar, ditampal dengan perak yang banyak karena pecahnya besar, kalau itu merupakan keperluan, kalau tidak dengan perak tak boleh. Maka dalam hal ini boleh menampal ceret tadi dengan perak walaupun besar, tujuannya adalah ad-darurah. Tujuannya adalah ad-darurah. Hukumnya adalah makruh, yakni boleh tapi makruh. Tapi bila ingin menampal ceret yang pecahnya besar dengan perak, tujuannya
untuk nampak indah, maka hukumnya haram, tak boleh. Kalau besar. Tapi kalau pecahnya ceret itu kecil, ditampal dengan perak, kalau tujuannya adalah darurah, keperluan, maka hukumnya boleh. Kalau tujuannya untuk supaya nampak indah, tapi tampalannya kecil, hukumnya adalah makruh. Boleh, tetapi makruh dengan syarat kecil, keperluannya untuk ditampal dengan perak. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Apa pendapat Habib jika membawa kereta yang berwarna perak? Kebiasaannya kereta dijual dan dipasarkan dengan nama warna perak. Kalau sekedar warnanya saja, jangankan warna emas pun tak apa. Karena namanya warnanya warna emas, bukan bahannya daripada emas. Tapi kalau bahannya daripada emas, tapi dijualnya warna kuning, dia tak sebut emas, ya tetap haram. Sebab ukurannya bukan pada nama, pada warna, tapi pada bahan. Kalau daripada perak atau daripada emas, maka hukumnya haram. Baik itu jam tangan dan lain-lainnya lah, kecuali hal-hal untuk darurah sebagaimana saya katakan, macam gigi atau jari dan seumpamanya. Wallahu ta'ala alam bisawab. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala tambahkan ilmu kita, tambahkan amal, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala buka untuk kita sifat wara, sehingga rezeki yang kita cari halal, barakah, thayyib insyaallah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan dengan rezeki yang halal akan bertambah takwa kita, makin bersih iman kita, keyakinan kita, dan bersih kita punya hati sehingga tersentuh dengan kebenaran dan dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada sumber yang haram. Daripada sumber yang haram itu yang boleh mengeraskan hati, boleh menimbulkan hati sombong. Moga-moga Allah jauhkan kita daripada sumber yang haram atau yang syubhah atau yang berbau dengan bau yang haram ya arhamar rahimin. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan majlis kita adalah majlis yang dilimpahi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala hajat dan permohonan kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.